Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat kembali ke program Tanya Dr. Azizan. Uh, kita dah terima lagi beribu uh, soalan dah. Ni lagi 10 yang kita dah pilih kali ni. Soalan kali ni uh, bermula dengan soalan pertama. Seorang ni dia tanya nama dia Syah Syahadah Yusof. Dia bertanya soalan sampai sekarang saya masih belum tentukan apa yang saya nak niagakan dia kata. So dia mohon pencerahan. Jadi pencerahan saya adalah perniagaan ni, permulaan dia. Kadang-kadang kita bagi orang yang macam tak tahu nak mula apa, kita mulakan apa yang ada depan mata. Kita mulakan dengan contoh. Kalau kita ni pandai matematik, masa belajar dulu SPM matematik skor dapat A. Ha. Kita buat apa? Kita boleh buat tuition. Kalau kita adalah orang yang pandai bahagian se jual beli hartanah, kita buat apa? Kita share kongsi ilmu kita tentang jual beli hartanah. Ah, ha, kita boleh mulakan dengan percuma atau kita boleh mulakan dengan kos yang rendah dan jika kita mulakan dengan sesuatu okey katalah kita tak tahu tu semua pandai buat kuih kalau pandai buat kuih <coughs> apa you buat kalau kita pandai buat kuih kita buat kuih ha, ini contoh-contoh benda-benda yang kita boleh start ini benda yang simple mungkin persepsi orang adalah bila kita berniaga ni kita nak mulakan dengan sesuatu yang besar sebenarnya tak kita boleh mulakan benda-benda yang simple yang yang depan mata kita ha, so ramai orang tak tahu nak berniaga apa kadang-kadang sebab apa apa kelebihan dia Uh, ha, apa mungkin skill yang dia ada Mungkin apa pengalaman yang dia ada Jadi saya cadangkan anda buat ni Saya cadangkan anda tulis Tulis, duduk, tulis Apa pengalaman yang aku ada uh, Yang mungkin orang perlukan Apakah ilmu yang aku ada Yang mungkin orang perlukan Apakah bakat yang aku ada Mungkin orang perlukan Atau perlu, boleh bantu orang Boleh selesaikan masalah orang Sebenarnya saya selalu pesan Sebelum-sebelum ni dalam uh, episod pertama, kedua Saya selalu pesan tentang istiharah eh? Istiharah, minta Allah bantu dan kita buat mudah-mudahan Allah akan dorongkan kita kepada yang baik-baik insya-Allah. Baik saya harap untuk jawab menjawab soalan pertama. Okey, soalan kedua, saya tiada keyakinan berniaga, sentiasa ragu-ragu sama ada produk saya bagus atau tidak dan bagaimana saya boleh merubah pemikiran ini. Yang menghantar dia ni namanya White oh, no, nama email dia ganas white lily anis. Okey. Pelik nama dia tapi tak apa. Ah uh, jadi apa yang saya nak jawab? Tentang saya tiada keyakinan berniaga. Dia macam ni. Sebut juga sebelum ni dalam episod-episod episod sebelum ni tapi saya ulang lagi sekali. Keyakinan datang daripada ilmu. Keyakinan datang daripada ilmu. Bila kita ada ilmu, kita akan lebih mengenali sesuatu perkara. Lebih memahami sesuatu perkara. Bila kita ada ilmu, okay, contoh ramai orang ada produk, contoh. Saya, dia jual peti ais lah. Tapi dia tak yakin nak jual peti ais ni. Sebab dia tak faham. Sebab dia tak yakin, kenapa dia tak yakin? Sebab dia tak tahu apa kebaikan peti ais ni boleh bawa kepada umat dekat luar tu. Contoh, mungkin Peti ais orang kata, peti sejuk untuk sejukkan makanan. Tak, bukan setakat sejukkan makanan. Berapa banyak peti ais yang ada kat luar sebenarnya memberikan kesan bahan perubahan kimia, perubahan kimia kepada makanan kita. Dia tak boleh preserve dengan baik. Banyak. You know, jadi contohlah eh, saya bukan jual peti ais tapi nak ceritanya ni adalah kita kena faham produk kita, kita kena faham uh, apa kebaikan yang dia boleh buat yang boleh memberi, yang lebih dipanggil dia boleh menambah nilai hidup orang lain atau dia boleh menyelesaikan masalah orang lain ataupun uh, belajar dari syarat dia nak belajar ni juga belajar daripada orang yang telah berniaga dan berjaya dalam bisnes cari mentor yang dah berjaya cari mentor yang dah berjaya dalam bisnes tu atau dalam bisnes yang dibuat uh, nombor dua dia dah bantu orang lain berjaya dan nombor tiga dia sanggup atau nak mengajar orang lain uh, kalau dia nak tiga perkara ni you belajarlah so kalau nak berniaga kita mesti ada ilmu berniaga saya harap itu menjawab soalan anda Okey, soalan yang ketiga yang saya dapat adalah daripada Suraya Anwar. Dia bertanya soalan ni. Kepakaran saya adalah di dalam bidang hampers and door gift. Eh, bagi dia buat, buat hamper, dia buat hadiah untuk pintu. Ada pintu door gift. Untuk orang ada majlis ke, majlis perkahwinan ke. Okay? Jadi, dia buat uh, door gift yang halal. Ha, itu penting sekarang. Dengan packaging yang cantik dan eksklusif. Soalannya ialah, bagaimana saya boleh beroperasi secara online setaraf dengan jenama online hampers yang kukuh di pasaran? Well, ini adalah soalan yang berkaitan dengan ilmu online marketing. Jadi, ilmu apa? Ilmu online marketing. Jadi, kalau nak setara dengan jenama online hampers yang lain, mana kita kena buat macam dia lah. Ha, saya cadangkan kita mulakan dengan benda yang percuma untuk biasakan. Pergi-pergi blogspot.com eh, blogspot.com Buat blog ni tentang hamper ni. Buat blog ni. Eh, buat blog dekat blogspot.com. Ada kata, tak erti lah. Ya. Hello try Google blogspot.com www.blogspot.com Pergi kat situ, create, dia macam create email je Create satu blog tentang uh, Hamper dan door gift Apa nama produk anda Itu uh, salah satu cara dia Nombor dua tadi, yang nombor satu tadi saya pesan pasal Facebook eh, Mesti ada Facebook page yang anda boleh gunakan uh, Untuk postkan gambar-gambar juga Okay, tu nombor, nombor tiga Okay, nombor empat Ini soalan tentang perniagaan hari kali, kali ini lagi uh, Apakah sistem agent yang berkesan yang dapat membantu meletupkan perniagaan saya. So jawapan saya Cik Noremi Roslan. Jawapan saya ialah saya tak tahu. Kenapa saya jawab saya tak tahu? Ialah saya tak tahu apa bisnes you. Bila saya tak tahu perniagaan anda tu apa, macam mana saya nak tahu apa jenis konsep ejen yang kita nak nak cerita. Tapi apa yang saya boleh bagi bagi pandangan ialah kalau seandainya produk anda ni produk fizikal, produk tu barang contoh anda mungkin jual kari pap segera Anda mungkin jual Baju Benda fizikal yang boleh dipegang Ada dua sistem yang anda boleh buat Satu sistem ni offline Maksudnya adalah Kita lantik ejen ni ejen kawasan Ayah anda kawasan Orang ni akan jadi ejen Mana nak cari tu Kita boleh tanya kawan-kawan Atau kita boleh tulis kat Facebook Kalau produk you ni produk fizikal Yang kalau nak di onlinekan Untuk jual secara online pun boleh Tapi kena guna yang senang Guna sistem dropship Dropship ni Kapal, jat, kapal jatuh, guau wow. dropship ni ialah uh, orang boleh promote produk kita tapi dia tak pegang produk tu produk tu kita yang pegang bila ada orang nak order ke apa kita yang hantar dan dia akan dapat sedikit komisen pun boleh tu dropship atau sistem wholesale orang beli barang kita stok banyak dan dia jadi wakil kita untuk setiap certain kawasan itu contohlah wakil agent anda kata berkesan tak berkesan dia bergantung kepada uh, bisnes anda sebenarnya barang tu kalau anda wakil traktor kan besar tu uh, jadi sistem dia mungkin berbeza uh, So lain, lepas tu saya selalu pesan bila tanya dekat saya dekat tanya dot tu pastikan terangkan lebih jelas uh, ha, you business apa produk apa jadi senang untuk kita nak bagi jawapan yang lebih detail insyaAllah alright terima kasih Okay soalan kelima soalan kelima adalah sekiranya saya memilih untuk mengendalikan dua perniagaan sekali MLM multi level marketing dan pelaburan adakah ini membuatkan saya kurang fokus ini daripada Liza Fresh House uh, At yahoo.com So saya tanya balik Awak rasa? <laughs> awak rasa awak akan fokus tak? Ha, kalau awak rasa awak fokus Awak buat Kalau awak rasa tak fokus Jangan buat Ini soalan ni Nampak senang Tapi sebenarnya maksud saya macam ni Perkara tersebut balik kepada Macam mana sistem kita Sistem Bagaimana kita menguruskan diri Dan menguruskan masa Kalau kita kata satu perkara tu adalah pelaburan ha, Salah satu siri kita adalah tentang pelaburan Bermaksud kita melaburkan duit dan kita benda tu akan multiply dia akan dia akan uh, multiply sendiri dia akan berjalan sendiri itu masuk dia pelaburan ah ha, kalau benda tu adalah kita buat kita kena buat dan mengadap benda tu itu dah bukan pelaburan kalau kita kata bisnes kalau kita, kita kita tengah buat bisnes perniagaan kita baru nak start eh saya mencadangkan kita fokus satu bisnes satu bisnes kita kena kalau kita baru nak start bisnes startup ni kita kena belajar fokus sangat penting fokus kenapa kita ada dua tiga bisnes kalau bisnes yang kita buat satu tu boleh jadi sangat luar biasa semua bisnes sebenarnya boleh jadikan kita sampai millionaire semua bisnes boleh kalau kita fokus satu bisnes you know so ini benda yang anda kena faham kita boleh buat bisnes yang berkaitan dengan bisnes tu itu next step contoh kita buka kedai makan so bisnes yang berkenaan, berkenaan dengan kedai makan mungkin kita buat catering another line of services contoh tapi kita tak boleh tiba-tiba pergi buka kedai repair kereta ha. kalau benda tu adalah kita kena buat dua-dua ha. tapi kita boleh melabur duit untuk invest dalam orang yang repair kereta peniaga repair kereta kalau kita percayalah ha. so itu perkara yang kita kena faham beza perniagaan dengan pelaburan tu berbeza eh, pelaburan biasanya kita tak perlu menggunakan banyak masa untuk mengadap benda tu perniagaan pun sebenarnya tak kalau ada sistem ha. kalau tak ada sistem baru nak start tu tu yang perlu banyak masa Okey. Okey, kita ada soalan yang keenam. Bagaimana saya dapat menentukan harga yang berpatutan untuk produk makanan saya dan bagaimana saya boleh mengeluarkan satu demi satu produk range yang baru? Soalan ni besar. Eh, Zarina, Zarin, Izrina nama dia. Dia tanya bagaimana saya menentukan harga yang berpatutan untuk produk makanan saya. Cana? Macam tu lah. Maksud saya, kita kena tengok produk kita ni. Uh, kalau anda belajar dalam kelas marketing saya, saya cerita pasal power. P ni ada macam-macam P. P ni adalah product, P ni adalah problem, penyelesaian. Dan salah satu P ni juga adalah pasaran dan pesaing. Kita kena tahu pesaing kita jual produk ni berapa harganya lebih kurang. Kita kena kira lah, kita kena kira. Inilah isu dia bila kita buat berniaga, kita tak pernah belajar betul-betul ilmu bisnes tu. Kita set harga tu, kita always nak bandingkan dengan pesaing yang ada keliling. Dan kita decide nak tinggi ke nak rendah ke, ikut kualiti dan nilai tambah yang kita berikan. Ada orang kata nasi berani patut dijual pada harga RM8. Ada orang kata tak nasi berani saya RM48. Ada orang kata nasi berani saya RM6. Ha. So macam mana dia set tu? Tu dah dia set nombor satu tengok pesaing. Nombor dua tengok apa nilai dia ni bagi. Takkanlah nasi berani RM48 tu dia adalah uh, disenduk pakai tangan je masuk kat dalam bekas uh, pinggan kertas, minum air dia, air air sirap dalam gelas kertas Lepas tu pakai sudu plastik Lepas tu makan tepi longkang RM48 nasi berani tu macam Kena bakar kedai tu Warung tu So Kita nak tahulah dia punya sasaran Pelanggan tu siapa Jenis yang mana yang you nak Yang tinggi high range Yang middle range Yang low end ah uh, Yang jenis macam mana dia nak bagi uh, Produk yang you nak provide ni So ini banyak aspek lah Pendek cerita Tapi itu lebih kurang panduan dia Okay Ini jawapan untuk Zarina Azrina. Soalan ketujuh adalah daripada Fairuz Fauzi. Saya merancang untuk membuat satu kertas kerja perniagaan. Jadi anda rancanglah. Anda rancang untuk buat satu kertas kerja proposal perniagaan. Rancangan perniagaan. So anda rancang untuk buat rancangan perniagaan. Ini soalan dia. Okay. Untuk memohon pinjaman perniagaan daripada organisasi seperti PUNB. Tapi masalah saya ialah saya takut mengambil risiko perniagaan. So beri tunjuk ajar kepada saya. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau takut di lambung ombak, jangan berumah di tepi pantai. High risk, high return. Low risk, expected low return. Bila kita sanggup terima risiko yang lebih besar, lebih lebih tinggi chances kita untuk nak capai reward yang lebih baik. Dan ketakutan biasanya datang sebab tak ada ilmu. Yang kedua dia datang daripada Ainul Yakin. So yang pertama kita kena ada ilmu. Kedua kita kena tengok, lihat orang lain yang berjaya. Orang lain yang gagal. Belajar daripada mereka. Melihat dan keyakinan kita akan bertambah. Yang ketiga, hakul yakin. Ha, kita kena buat sikit, kita benar-benar confident ni. Bila dengan ada ilmu, kita dah tengok, kita akan lebih jelas, pasti dengan keyakinan kita. Bila kita buat, kita experience, kita akan sampai pada tahap kamalul yakin. Keyakinan yang sempurna. Sebab kita dah experience, totally convinced. Dan saya cadangkan jangan jangan ambil, jangan ambil pinjaman kalau nak mulakan perniagaan, baru nak start. Bila anda dah dah takut nak berniaga, dah lah takut ambil pinjaman. Peny Penyak, ketakutan kalau pinjaman tu approve masalah tu sebab anda punya ketakutan akan bertambah banyak agensi yang memberi pinjaman saya faham mereka ni bagus mereka cuba nak bantu kan uh, dan ramai orang kata mereka tak bantu sebenarnya mereka bantu tapi isu dia apa isu dia kita adakah kita bersedia ok soalan ke-8 saya berniaga ikan bilis dari kota Kinabalu Sabah bagaimanakah cara untuk saya memperluaskan lagi perniagaan saya di Semenanjung ok untuk soalan ni uh, ini soalan berkaitan dengan ilmu marketing eh, ilmu marketing Puan yang meniagakan bilis ni mungkin pelik banyak dia tapi Puan ada Facebook ada website atau blog ha. kalau tak ada baik cuba buat cuba buat Facebook dan promote melalui Facebook adalah cara lain datang KL tanya siapa yang nak supply ni semua tapi itu semua mulakan kos yang tinggi kalau tak ada network macam tu lagi mulakan daripada Facebook eh nanti kita ada satu khas episod tentang Facebook nak explain dengan anda apa tahu pentingnya Facebook. Jadikan Facebook sebagai platform untuk buat duit, untuk buat kebaikan, kan jadikan Facebook tempat untuk mencaci, memfitnah, mengadu domba. Itu semua mazih. Jadi elok-elok Facebook boleh jadi pasif pahala dia jadi pasif dosa bersambungan. Dan meninggal pun berterusan orang sebar fitnah. Okey. Bagaimanakah emas dianggap sebagai salah satu pelaburan yang menguntungkan? Ha, dia menguntungkan bila kita beli emas tu murah, kita simpan, kita jual balik bila dia mahal. <laughs> Mana gelak? Betul. So, itu je. Itu je. Dia beli emas tu murah. Lepas tu kena beli awal. Macam orang dulu-dulu yang beli emas tu 1 gram RM97, RM67. Ha, sekarang emas masih RM130. Untung tu kalau ada 1 kilo, 2 kilo, 10 kilo. Haa. Dah berapa kan? Tapi bagi saya lah eh. Ha, saya tak menjadikan dia. Sebab saya malas. Jenis -jenis malas. Pelaburan ni ada banyak jenis. Nanti satu episod nanti saya cerita pasal pelaburan. Pelaburan ni ada banyak jenis. Ada orang dia rajin. Eh, beli satu benda tu pagi, petang jual. Ha, dia jadikan, jadikan pela, bukan pelaburan. Dia jadikan perniagaan. Macam pelaburan bunyi dia. Tapi bukan. Dia perniagaan. Dia beli pagi, jual petang. Beli emas pagi, besok naik, jual. Contoh. Itu dah jadi perniagaan. Dia bukan beli really pelaburan. Pelaburan ni macam ni kita beli satu benda kita biar situ oh biar biar situ lah macam Ustaz Don nak bunyi dia <laughs> kita biar dekat situ beli rumah contoh kita biar masuk biar tu macam kita sewakan ke apa lepas tahun harga rumah ni RM300,000 lepas tahun dia naik RM600,000 itu pelaburan itu pelaburan eh um, kita jual balik lepas tu contoh dia dah ada capital appreciation harga nilai rumah tu meningkat mengikut masa, mengikut keadaan dan uh, kita tak payah buat banyak benda. Nak pergi tunggu rumah tu takut dia goyang ke apa tak ya. Perlulah maintenance sikit-sikit ke apa tapi dia dia meningkat sendiri. Tak payah nak jaga sangat. Ha, itu pelaburan yang saya suka. Ha, tapi macam mana emas dianggap sebagai salah satu pelaburan yang menguntungkan saya tak saya tak kata tak menguntungkan. Ha, ini anda kena cek ilmu dia lah eh. Anda pergi cek guru dia kalau ada a ha, ada boleh lah secara volume beli besar beli 10 kilo and then dia naik sikit anda dah untung 5000 10000 ringgit boleh boleh bukan tak boleh tapi kena kena ilmu dia alright yang ke-10 bagaimana saya boleh buat mendapatkan pinjaman bank untuk memiliki beberapa hartanah pada satu masa yang sama soalan pelaburan ni dia perlukan banyak beberapa aspek bila kita cerita pasal hartanah kita perlukan profiling apa itu profiling ini salah satu topik saya mengajar dalam kelas saya. Nama kelas tu retire yang retire rich. Saya mengajar tentang profiling. Uh, untuk bank nak beri pinjaman, kita punya profil ni beli, mesti macam kita nak minta kerja. Kita mesti ada resume, CV yang lengkap, yang berkualiti, bernilai. Kadang, Kadang kita tahu banyak benda bakat kita tapi kita tak tulis dalam tu. Dan chances kita dapat tu susah. Sama juga dengan nak beli rumah. Dan nak beli beberapa rumah pula tu, nak beli 20 rumah, 30 rumah boleh tapi kena pandai, ada banyak aspek salah satu, satu dia profiling uh, anda kena menghadap guru kalau anda berpeluang anda boleh uh, baca ada banyak pakar-pakar pelaburan dekat dalam pasaran hartanah especially yang bagus uh, seperti Azizi Ali uh, kita ada uh, DSR, Dr. Shahrazali. ini semua uh, bagi saya mereka ada proven sukses track record tentang pelaburan hartanah dan bagaimana menggunakan hartanah sebagai you punya platform. Of course, resource pun kita ada berkongsi tentang pelaburan hartanah. Uh, kalau kita ada kelas tu ada lah. Kalau kita tak ada, dia jarang ada. Uh, kalau ada, kalau berpeluang, anda hadir. Kita memang ajar macam mana nak create profile dan portfolio supaya you boleh beri beberapa hartanah walaupun you baru bekerja atau sorry, walaupun you punya gaji tak banyak uh, ini mentaliti yang bagus. Dan saya suka nak share uh, satu perkara lah eh bangsa kita, kita kena ajak bangsa kita ni untuk biasakan bila bekerja, nombor satu dia beli bukannya handphone yang mahal, -mahal. bukannya kereta yang macam mahal, you know, kereta kanj mahal, kan? Tak. Bukan, itu benda nombor satu kita beli. Kalau kita boleh plan, beli, beli hal tanah. Eh, beli harta tanah. Bukan untuk duduk juga, jangan salah faham. Untuk kita sewakan, untuk investment. Ha. Kawan-kawan senior saya, tuan-tuan dan puan-puan, anak-anak mereka, mereka baru je kerja, dia suruh beli tanah dulu. Kalau perlu beli kereta, dia beli kereta yang paling murah, paling second, paling murah sekali dalam pasaran. 5000 10000 punya kereta. Huh. So, kalau rumah, kondominium atau landed property, kalau kita beli, kita sign je, insyaAllah nilai dia akan mula meningkat. Of course, tengok tempat. Kan, tengok tempat. So, jangan lupa hantar soalan. Dekat tanya.azizanosman.com kat mana? Tanya.azizanosman.com Tolong saya bagi jawapan tu, soalan tu lebih detail Alright Hantar soalan, kita akan pilih Untuk episod seterusnya, kita akan jawab soalan-soalan yang akan datang Saya harap anda belajar sesuatu Of course ni bukan seminar Atau kursus 4 hari, 3 hari lengkap nak explain semua perkara Tapi mudah-mudahan dia menjadi sedikit pencerahan Kepada apa yang anda boleh faham untuk at this level insyaAllah Uh, terima kasih banyak sebab menonton, terima kasih sebab berkongsi dengan ramai orang lain uh, uh, siri program kita ni. Share dengan orang lain eh. Jangan jangan simpan sendiri memang diberikan ni untuk uh, untuk dikongsikan. Dan kemudian pastikan anda ikuti episod seterusnya hari Selasa pukul 9 malam di Facebook official Azizan Osman. Kita jumpa nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.